Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat datang ke channel YouTube Khairul Noah. So hari ni orang kata cita-cita aku sudah tercapai. Bukan sudah, hampir. Sebab apa? Hari ni aku akan unbox CPU Ryzen. Tapi sebelum tu, kita intro dulu. Akhirnya aku punya CPU sudah sampai. Alright, aku beli CPU apa? Kena tunggu, kita buka sama-sama. Tapi yang nak ceritanya agak lambat sikit packaging ni sampai. Maybe sebab PKP apa semua. Tapi jangan risau, sudah sampai, sudah di tangan. So packaging ni dihantar oleh JNT Express. Tak apa, anda dimaafkan sebab aku excited ni nak buka Ryzen ... Jadi tanpa buang masa, jom kita buka, jom. Let's go. Jadi ini adalah video ketiga aku untuk unbox komponen-komponen PC aku bakal PC. So bismillahirrahmanirrahim. Kita buka. Kita koyak. Kita nak tengok packaging dia dulu, macam mana dia paket benda ni. Zas. Tu dia. Kosong, sudah kusun. Tak tepi kan. Malah nak kata apa, ini muka depan dia, muka surat depan. Nak kata apa, ini dia aku reveal sekali. Ryzen 5 3500X di tangan saya. Jadi tanpa buang masa, kita buka, jom kita buka. Gunting. Koyak. So packaging ni aku bagi 8/10. Sebab apa? Dia bagi dalam 2 layer, bubble wrap. Agak samat. Kotak pun aku tengok okey. Tapi disclaimer untuk video ni, aku tak buat review in detail sebab aku pun bukan dalam bidang komputer ni. Just aku nak tengok dia punya bentuk Ryzen ni macam mana, kotak dia macam mana. Just dia punya outside je lah. Nak detail sangat pun tak reti kan. Jadi bagi siapa yang berminat untuk beli Ryzen 5 3500X ni, aku akan letak link kat bawah macam biasa. Jadi siapa yang nak upgrade ke, yang nak buat PC ke, boleh try. Tapi nasihat aku, tunggu dulu PC aku siap, tengok macam mana performance dia. Jadi kita buka dulu Ryzen 5 geng. Ni dia. So ini adalah receipt. Dia letak sekali receipt. Tapi Ryzen 5 ini takti. Kotak dia agak kemek sikit di bawah ini dan di atas ini. Tapi tak apa, kotak saja. So kotak dia ni dia timbul-timbul sikit So ni Ryzen 5 3rd gen processor. Mana inilah dia. Nama model AMD Ryzen 3 3500X. Tu dia. Jadi pandangan biasa ni depan, tepi. Ini dia chipset kita. Belakang, tepi. Jadi aku nak beritahu korang, AMD Ryzen 3500X ni dia ada 6 core dan 6 thread, 4.1 GHz max boost. Aku pun tak faham sangat benda tu. Aku pun tengok YouTube juga. Jadi jom kita buka. Kita tengok apa dalam dia. Dah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Ini first time aku unbox benda macam ni Excited dia lain macam sikit Okay, ni apa? Okay, dalam kotak. Alright, okay. Apa lagi dalam ni? Okay, dalam kotak dia kosong. Right, kita letak tepi Jadi ni apa? Important please read. Okay, nanti baca manual ni. Manual. Okay, dalam kotak takkan dapat benda ni, dua benda ni. Jadi inilah dia, Ryzen 5 3500X. So dia akan bagi stiker macam ni. Stiker ni macam kali tengok dekat PC ada kan, macam Intel tu.
Inilah dia. Boleh tampal nanti kat PC. Ini aku nak buka. Nak buka ke? Buka. Untuk korang aku buka. Tengok. Berat kat benda ni. Berat kat benda ni. Uish. Dia orang nak kata macam ni macam besi padu macam tu Tengok, Ryzen. Okay, dia aluminium buat. Ni dia punya belakang. Ni nanti dicucuk dekat motherboard kita. Okay, so mantap-mantap. Parti. Okay, kita buka. Ini dia akan include dengan stress cooler stress cooler. Okay, terbalik betul lah juga. Alright. So inilah benda dia. Ini pun berat. Jadi ini paling atas AMD dia akan letak, nampak AMD. So nanti kita punya CPU tu kita akan letak kat sini. So benda ni akan berpusing itulah punya basic dia. Dia letak balik. Jadi setakat itu saja untuk unboxing Ryzen 5 3500X ni. So aku nak minta maaf kalau aku tak explain in detail, sebab aku tak berapa reti sangat. Jadi aku nak tunjuk kat korang, aku nak share dengan korang dia punya packaging, dia punya bentuk dia macam ni Ryzen 5 Jadi untuk harga Ryzen 5 ni aku beli dalam 639 macam tu kot. Jadi korang boleh check kat YouTube channel lain, dia punya comparison apa semua tu. Jadi setakat itu saja aku punya video kali ni. Thank you for watching. So jangan lupa subscribe, like dan share. Itu saja. Assalamualaikum. Jumpa lagi.